Bersama Rabiatul Adawiyah binti Mustafa, penolong pengarah bahagian e-invoice Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia, berkongsi maklumat tentang digitalisasi perniagaan e-invoice. Apakah mekanisme pelaksanaan e-invoice? Terdapat dua mekanisme pelaksanaan e-invoice, iaitu portal MyInvoice yang disediakan secara percuma oleh LHDN melalui portal MyTax bertujuan untuk mengurangkan kos pematuhan bagi pembayar cukai, atau boleh juga menggunakan kaedah API, iaitu Application Programming Interface, di mana pembayar cukai yang mempunyai sistem perniagaan boleh mengintegrasikannya dengan sistem MyInvoice sama ada menggunakan sistem pihak ketiga atau sistem yang dibangunkan sendiri. Pembayar cukai juga boleh memilih atau menukar antara kedua-dua kaedah ini mengikut keperluan perniagaan semasa. Demikian perkongsian mengenai digitalisasi perniagaan e-invoice daripada Rabiatul Adawiyah binti Mustafa, penolong pengarah bahagian e-invoice Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia.